Kesehatan yang baik merupakan asas untuk keluarga yang bahagia. Untuk memiliki kesehatan yang unggul, sayur-sayuran dan buah-buahan memainkan peranan yang sangat penting kepada badan kita. Tetapi, tahukah anda bahawa makanan yang kita makan tiap-tiap hari boleh membahayakan kesehatan diri? Selain itu, barang-barang kegunaan harian juga boleh mendatangkan ancaman kepada kesehatan kita. Hari ini, banyak jenis bakteria dan racun perosak didapati di dalam buah-buahan, sayur-sayuran, botol susu bayi, puting susu dan barang kegunaan lain. Ini disebabkan oleh penggunaan racun perosak, racun herba, karsinogen dan bahan cemar bertoksik yang digunakan secara berleluasa di dalam sektor pertanian dan perindustrian. Apakah yang bakal terjadi? Racun-racun ini akan disimpan di dalam badan kita dan menyebabkan keracunan makanan, cirit-berit yang teruk, sistem imun yang lemah dan kanser. Hari ini, wujud pula satu kebimbangan yang baru, iaitu kehadiran racun perosak di dalam susu ibu. Apakah diet harian anda? Adakah ia termasuk brokoli, lobak merah, kobis bunga, tomato dan anggur? Ramai orang berpendapat bahawa brokoli ialah sejenis makanan yang sehat. Tetapi kajian yang dibuat di Amerika Syarikat mendapati terdapat 33 jenis racun perosak di dalam brokoli. Bagaimana pula dengan makanan-makanan lain? Keputusan kajian mendapati tomato mengandungi 35 jenis racun perosak, lobak merah 26 jenis racun perosak, bayam 48 jenis racun perosak, apple 42 jenis racun perosak, strawberry 54 jenis racun perosak dan banyak lagi. Bayangkan berapa jenis racun perosak yang telah anda makan daripada kesemua makanan ini. Jumlahnya ialah 288 jenis racun perosak. Akibatnya, timbullah masalah seperti gangguan saraf, kanser, diabetes, penyakit Parkinson, leukemia kanak-kanak dan kecacatan kelahiran. Kita boleh mendapatkan pelbagai sumber maklumat di internet dan surat khabar yang menunjukkan kemudaratan yang dibawa oleh racun perosak. Adakah sekadar mencuci buah-buahan dan sayur-sayuran selamat? Jawapannya, tidak. Cara-cara penanaman yang digunakan oleh petani-petani hari ini tidak mungkin dapat mengelakkan hakikat kemunculan racun perosak di dalam makanan kita. Apakah penyelesaiannya? Memperkenalkan penyah toksik plasma BioSafe Elkin, satu penyah toksik yang paling selamat, pantas dan berkesan dalam pasaran. BioSafe menggunakan satu-satunya teknologi plasma berpaten yang dapat membasmi dan mengurai hampir 100% bakteria, kulat dan racun perosak dalam hanya beberapa minit. Gelombang mikro yang terjana mempunyai kawasan permukaan yang lebih luas demi hasil menyah toksik dan mensteril yang lebih berkesan. BioSafe juga mempunyai kesan menyah bau yang berkuasa. Apakah teknik keberkesanannya? Apabila BioSafe dipasangkan, teknologi plasma berpaten akan memisahkan molekul air kepada beratus bilion atom oksigen dan atom hidrogen. Sebahagian daripada atom-atom hidrogen bertukar kepada ion hidrogen yang bercharge positif, H+. Sebahagian bertukar kepada ion hidroksida yang bercharge negatif, OH-. Dan sebahagian kepada radikal hidroksil, OH, iaitu ion hidroksida yang neutral, tidak bercharge. Ia akan melumpuhkan ancaman bahaya bakteria dengan melekatkan ion hidrogen positif, H+, daripada dinding sel bakteria. Bakteria yang kehilangan ion hidrogennya tidak lagi berbahaya. Perkara yang sama berlaku pada sisa-sisa racun perosak yang berada di permukaan sayur-sayuran dan buah-buahan, di mana kandungan hidrogen positif, H+, dalam formulasi racun tersebut akan bergabung dengan OH dan dihuraikan kepada sejenis bahan kimia yang tidak berbahaya kepada kesehatan manusia. Keputusannya, ujian makmal yang dijalankan oleh Korea Environment and Waterworks Institute dan Universiti Tempatan, UKM, menunjukkan selepas 7 minit, 99.9% baki racun perosak berjaya disingkirkan oleh BioSafe. Satu lagi kajian oleh Korea Testing and Research Institute menunjukkan 99.9% bakteria berbahaya dapat dibasmi daripada sumber ujian. Prestasi BioSafe terbukti.
Gambar-gambar berikut menunjukkan perbezaan taraf kesegaran sayur-sayuran dan buah-buahan yang menggunakan BioSafe berbanding dengan cucian tangan. Ujian makmal ke atas bakteria E. coli menunjukkan hanya 8 minit selepas pensterilan. Hampir 100% bakteria E. coli diuraikan oleh radikal hidroksil. BioSafe tidak mendatangkan risiko bahaya. Ia menggunakan voltan yang sangat rendah dan tidak mendatangkan risiko kejutan elektrik atau air panas. Ia merupakan satu-satunya penyah toksik di Asia yang mendapat pengiktirafan antarabangsa. Salah satu anugerah daripada Very Important Product Asia atau VIP Asia mengiktirafkan BioSafe sebagai produk yang menyerlah dari aspek kejuruteraan, inovatif, nilai estetik dan reka bentuknya di rantau Asia. Selain itu, BioSafe juga mendapat anugerah daripada ROHS membuktikan BioSafe tidak menghasilkan bahan-bahan berbahaya kepada alam sekitar dan manusia. Ia mesra alam dan selamat digunakan.